agak mengharukan kerana agenda sambutan 100 hari yang diberikan gambaran bahawa keseluruhan kabinet ataupun kementerian mencapai markas 90% tiba-tiba dipalitkan dengan saman RM1,000 kompaun disebabkan ketidakpatuhan kepada SOP. Sekurang-kurangnya itulah yang melatari perbincangan rakyat uh, ramai berikutan insiden bila mana ketidakpatuhan itu berlaku dalam salah satu uh, program ataupun aktiviti yang sangat besar, artinya kepada negara. Namun begitu, ia dianggap juga kepada setengah pihak sebagai ketegasan digambarkan oleh KKM dan kita sangat bertuah di atas kesudian yang berhormat Menteri Kesihatan Malaysia hadir untuk menangani isu-isu ini dan juga pastinya isu-isu lain yang berkaitan uh, kerisauan dan kegusaran rakyat juga tentu banyak uh, berkait tentang ini dan kita kira uh, sekurang-kurangnya pujian yang diberikan oleh MMA kepada yang berhormat Menteri Kesihatan kita uh, harus kita panjangkan juga. YB Assalamualaikum Assalamualaikum. Yang Berhormat Khairi Jamaluddin bersama kita pada waktu ini ingin bercakap isu-isu yang hangat sedang ditangani oleh uh, rakyat seluruhnya. Agak penat YB bila bercakap pakai mesti oh. dekat semput sikit Terima ya. kasih kerana kesediaan uh, YB untuk hadir pada malam ini. Dan uh, nampaknya saya boleh memahami kemarahan rakyat bila melihat apa yang uh, berlaku dan saya kira itu menjadi focal point kepada perbincangan kita pada malam ini untuk kita rungkaikan. Dan compound uh, yang diberikan 1000 ringgit di atas ketidakpatuhan dan ketidakpatuhan ini dilakukan oleh sebuah agensi uh, di bawah uh, kementerian ataupun JPM sendiri. Jadi um, ada satu pihak yang menganggap ini ketegasan, ada yang uh, pihak menganggap lain menganggap bahawa tidak adanya penyelarasan. Apa respon balas awal YB dalam hal ini? Terima kasih, Syed. Uh, saya membuat keputusan untuk tampil pada malam ini. Uh, disebabkan isu ini sudah menjadi isu yang sangat hangat hmm. dibicarakan di media sosial, di kalangan rakyat dan sebagainya. Yeah. Dan isu ini adalah isu yang penting sebab dalam pengurusan pandemik ini perkara yang pokok uh, yang perlu ada pada sebuah kerajaan hmm. adalah credibility, hmm. kebolehpercayaan. Dan apabila rakyat melihat kerajaan sendiri yang melanggar peraturan yang kerajaan sendiri yang buat, hmm. maka kredibiliti kerajaan itu terhakis. Dan jika kredibiliti kerajaan terhakis, bila kita keluarkan arahan ataupun hmm. peraturan dalam kita mengurus pandemik COVID-19, contohnya pakai pelitup muka, hmm. jaga penjarakan fizikal dan sebagainya, hmm. rakyat akan jawab, kamu sendiri tak ikut cakap kamu. Kenapa kita nak kena ikut? adi sebab itulah saya tampil pada malam ini untuk nyatakan beberapa perkara. Okay. Yang pertamanya memang kita kesal dengan apa yang telah berlaku di aspirasi 100 hari keluarga Malaysia. Satu event, satu acara yang sepatutnya meraihkan kejayaan kerajaan Yang Mat Borhamat Datuk Seri Ismail Sabri, kerajaan keluarga Malaysia yang telah mencapai pelbagai Uh, pencapaian hmm. dalam 100 hari tetapi dicemari dengan insiden uh, SOP yang tidak dipatuhi hmm. oleh uh, penganjur. Uh, sebab itu kalau kita melihat dalam perkara ini yang pertama kita akui bahawa memang ada kekilafan hmm. uh, dan memang ada kesilapan dan kita akan perbaiki kesilapan tersebut. Hmm. Memang kita kena admit, kita kena mengakui bahawa memang berlaku kesilapan. Sebab itu saya keluarkan compound. Hmm. Ya, saya maklum pada uh, Yang mak Berhormat Perdana Menteri, saya kata to see, saya tidak ada pilihan. Hmm. I have no choice. Walaupun nampak pelik kita keluarkan compound kepada agensi kerajaan yang lain, tetapi hmm. te salah tetap salah. Yeah. Dan sekarang ini oleh kerana uh, uh, Ordinan Darurat telah diungkaikan hmm. Maksimum yang saya boleh keluarkan sekarang ini Sehingga saya pindah akta pada minggu depan Adalah RM1,000 okay. Ada yang tanya kenapa tak denda sampai RM40,000 RM50,000 Dulu boleh, sekarang tak boleh Disebabkan Ordinan Darurat telah diungkaikan Pada 8 hari bulan, 12 hmm. Saya tunggu nak pindah akta 342 Pada hari Kamis akan datang Supaya kita letakkan balik denda Ataupun kompaun yang yang Sepatutnya lah, okay. so itu yang berlaku pada hari tersebut. Cuma sebelum mungkin uh, sebelum saya uh, apa, terus <laughs> lanyak saya <laughs> pada hari <laughs> kejadian <laughs> saya nak describe sikit pada okay. hari kejadian okay. saya sampai. Okay. Dah saya dah dapat laporan daripada pegawai saya kata bahawa keadaan terlalu sesak. Hmm. Jadi saya sampai dan bila saya melihat dengan mata sendiri bahawa keadaan terlalu sesak dalam dewan di KLCC. Yang pertama saya minta supaya kaunter untuk membayar saman polis dengan JPJ dengan diskaun yang besar ditutup. Hmm. Okay. Kerana saya melihat bahawa kaunter itulah hmm. yang menyebabkan kesesakan orang ramai datang selain daripada nak melihat kejayaan kerajaan untuk okay. membayar saman dengan diskaun yang besar. So itu kita tutup. Hmm. Yang kedua saya tunggu yang yang amat berhormat Perdana Menteri turun daripada kereta, saya orang pertama hmm. yang sambut dia. Saya kata Datuk Sri kalau boleh jangan buat, bukan kalau boleh saya kata Datuk Sri tak boleh buat walkabout. Hmm. Datuk Sri jangan pergi melawat setiap pameran yang ada sebab itu akan uh, uh, mengeruhkan lagi keadaan. Bila Perdana Menteri melawat, media akan ikut, keselamatan akan ikut, macam-macam orang akan ikut. Hmm. Jadi yang amat berhormat Perdana Menteri juga telah elak untuk melaksanakan lawatan ke pameran. Okey. Ya. Dalam hal ini, kita melihat bahawa bidang kuasa KKM besar dalam memastikan. Dan YB sudah menggambarkan bahawa beberapa nasihat diberikan. Tetapi kalau kita juga melihat kempen yang dibuat oleh penganjur berhari-hari sebelum itu menggalakkan hadir. Setidak-tidaknya sekiranya alert sistem kita berlangsung pada ketika itu sudah pun boleh dikeluarkan satu dekri, jangan proceed. Hmm. Tetapi YB sendiri hadir ke situ dan hanya boleh memberikan nasihat. Dan inilah antar punca orang mengatakan bahawa KKM tidak lah serius kerana yep. kempen itu berlangsung berhari-hari mengajak rakyat terus yep. meramaikan majlis. Betul. Sebab itu bila uh, kempen ataupun bila acara ini dibentangkan kepada kita, uh, penganjur iaitu unit penyampaian wawasan kemakmuran bersama Jabatan Perdana Menteri Sepadu <tuh> telah bentangkan segala macam SOP hmm. dan atas kertas kita nampak Oh, ini ketat hmm. dan mereka yakin dapat uh, memastikan bahawa SOP penjarakan itu semua dapat dijaga dengan baik. Hmm. Tetapi mungkin apa yang dipelajari daripada insiden ini adalah kita kena bagi agensi yang ada kelayakan untuk menganjurkan event ataupun hmm. acara. Hmm. Sepadu ini bukan agensi yang melaksanakan hmm. acara. Hmm. Ia bukan macam Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Okay. Biasa dengan acara, biasa dengan crowd management, biasa dengan pengurusan acara ataupun okay. event management. Sepadu saya melihat sangat-sangat lemah hmm. dan gagal hmm. dalam melaksanakan tugas mereka... Okay. untuk kempen aspirasi keluarga-keluarga. Malaysia ni. Sebab itu saya keluarkan compound hmm. uh, ataupun denda pada mereka. Dan mungkin daripada sekarang kita kena cari agensi kerajaan yang betul-betul hmm. uh, memahami soal isu crowd ataupun kedatangan orang ramai ya okay. uh, untuk kita pastikan uh, bahawa ianya dapat uh, diurus dengan baik. Yang kedua, saya juga peka dengan um, dengan kempen dengan penyampaian maklumat yang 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 dibuat sebelum acara tersebut. Saya sendiri terima SMS. Hmm. Jom ramai-ramai hmm. ke karnival yeah. aspirasi satu Hari apa keluarga Malaysia. Hmm. Saya pun tegur. Hmm. Saya tegur agensi yang berkaitan yang keluarkan blast message. So saya kata kalau nak ajak orang pun mesej dia adalah datanglah tetapi patuh kepada SOP. Okay. Kita tidak boleh menghalang untuk acara seperti ini berlangsung sebab kita sudah berada dalam uh, fasa 4 plan uh, ni pemulihan negara mm -hmm. wilayah persekutuan sudah berada dalam fasa 4 maksud ni kita kita benarkan mm -hmm. kita benarkan event kita benarkan majlis kita benarkan uh, apa majlis perkahwinan dan sebagainya cuma kena jaga SOP okay. sebab itu tidak timbul soal kenapa tak boleh di kenapa tak dihalang mm. memang dibenarkan di bawah fasa 4 cuma kegagalan dari segi pelaksanaannya okey uh, ada sekurang-kurangnya agensi yang boleh membuatkan uh, penguatkuasaan serta-merta adalah KKM dan juga PDRM dan PDRM membuka kaunternya di situ. Kelihatannya seperti PDRM sama ada apatik, apatis ataupun apa sebenarnya yang berlaku? Mengapa mereka tidak saya melihat, membuat tindak balas? Yeah, saya melihat pada hari tersebut, hari kejadian tersebut um, memang tumpuan PDRM adalah untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat hmm. ya itu niat mereka niat mereka uh, nak uh, memudahkan rakyat bayar saman hmm. dengan kadar diskaun yang besar Ini, niat tu betul ya niat tu betul dan saya tak salahkan PDRM cuma bila kita melihat kedatangan orang ramai yang hmm. terlalu besar hmm. maka kita pada waktu tersebut uh, telah membuat keputusan bahawa mungkin perkara ini uh, uh, diduga lebih awal lagi yeah. tetapi kita tak, tak tak apa mungkin pihak penganjur uh, ingat bahawa sambutannya tidaklah luar biasa seperti mm. itu tetapi bila ia berlaku kita telah tutup dan pada hari esoknya saya dah bincang saya telah bincang dengan Datuk Seri Hamzah Zainudin mm. Menteri Dalam Negeri dan juga IGP telah keluarkan kenyataan bahawa kita tutup kaunter dan kita biar rakyat bayar di uh, di balai polis berdepan polis yeah. dan dilanjutkan tempoh yeah. uh, saya rasa itu lebih senang senang kepada rakyat daripada mereka sepaksa datang ke KLIA, ya. KLCC dan juga beratur panjang dan sebagainya, mereka ya. boleh bayar di mana-mana saja. Ya. Sayangnya YB adalah kerana uh, antara kempen yang cuba dibawakan oleh pentadbiran yang ini adalah tentang keluarga Malaysia. Dan apabila berlaku kelihatan seperti penyelarasan yang gagal atau tumpul di sini uh, maka sindirannya adalah apakah anggota kabinet tidak ada whatsapp group untuk memastikan <tuk ini dapat dielakkan hmm. uh, itu sindiran yang diperlukan oleh betul. netizen betul, bukan nak kata kita tidak ada whatsapp group malah <tuk <tuk acara ini telah dibentangkan kepada mesyuarat kuotet yang dipengusikan oleh Datuk Sri Syamuddin. saya hadir hmm. sebagai anggota kepada mesyuarat kuotet Tan Sri Anwar sebagai uh, Menteri Komunikasi, Datuk Sri Zafrul sebagai Menteri Kewangan dan waktu pembentangan itu memang kita melihat ya persiapan dia sangat rapi atas kertas hmm. so ini adalah perkara yang kita kena belajar we have to learn from this hmm. ya kita kena belajar daripada insiden ini supaya ianya tidak diulangi terutamanya daripada kerajaan hmm. ya terutamanya daripada kerajaan kalau orang lain buat kita saman ataupun kita compound uh, saya rasa itu adalah dilihat oleh rakyat bahawa saya kena hmm. tapi kenapa you boleh buat hmm. jadi credibility kita sangat-sangat terhakis pada yeah. waktu ini dan yeah. uh, selain daripada kita mohon maaf kepada rakyat tentang apa yang berlaku kita hmm. kena cuba menang semula yeah. credibility dan kepercayaan rakyat ekoran daripada apa yang telah yeah. berlaku Um, satu perkara YB, yang dikenakan uh, kompano adalah penganjur dan penganjur adalah merupakan sepadu, salah satu agensi kerajaan. Dan ini agak menarik, ada yang menganalisa katanya yang membuat kesalahan adalah agensi kerajaan dan akan dibayar kompano itu dengan duit rakyat. <laughs> Jadi yang terhukum akhirnya rakyat juga. This is double jeopardy kepada rakyat. Tetapi hasilnya datang balik kepada okay. kantor rakyat juga lah, datang balik kepada kewangan. wangan. Okay. Ya dia cuma dia kena bayar daripada bajet dia. Jadi mm. sebenarnya dia terima hukuman tu. dalam kata lain sebenarnya tidak ada sesiapa yang being penalised atau being punished. Ya, yeah. yeah, itu tidak betul. Mm. Saya, saya nampak sepadu uh, bila dia terpaksa bayar compound itu adalah satu uh, satu teguran dan juga satu uh, kalau kita cakap bahasa sekolah ni ke tolak markah lah hmm. daripada sepadu okay. and they are being reprimanded publicly hmm. mereka telah ditegur secara hmm. uh, secara umum hmm. oleh Kementerian Kesihatan Ya, yeah. seribu itu dianggap YB ada menjelaskan sedikit mengatakan ini uh, tak menimbulkan kudis kepada sesiapa pun. Hmm. Um... Dan apatah lagi sepadu akan membayarnya menggunakan uh, tabungan awam yang akan membayar pula kepada Kementerian Keuangan. Balik kepada ya. awam. <laughs> <Okay>. <laughs> ya. Ya. Jumlah yang terlalu kecil ini. Ya, memang saya setuju sebab uh, sebab itu sebelum ini kita dalam Akta 342. Hmm. Kalau rakyat nak tahu. Uh, denda ini, denda covid ni hmm. dia berpunca daripada undang-undang apa hmm. dia sebenarnya berpunca daripada akta 342 hmm. Kementerian Kesihatan Malaysia akta penyakit berjangkit hmm. dalam itu disebut tentang uh, denda dan sebagainya hmm. dan diperhalusi melalui peraturan peraturan yang memperhalusi detail lah, yeah. tidak ada dalam akta tu hmm. Uh, dalam akta tersebut maksimum yang boleh dikenakan mm. ni zaman dulu zaman 1988 yeah. ya sebelum kita ada COVID adalah RM1000 sahaja. Mm. Dalam akta memang tulis RM1000 mm. sahaja. Tetapi peraturan boleh dibuat. Mm. Maka bila kita uh, bila kita ada ordinan darurat tempo hari, bila darurat diistiharkan kita masukkan dalam ordinan peraturan ordinan darurat mm. denda yang lebih tinggi, mm. 10000 untuk individu. Mm dan 50,000 untuk pertubuhan yeah. termasuklah uh, syarikat uh, swasta uh, agensi kerajaan mm. dan sebagainya itu yang kita guna pakai. Okay. Sewaktu uh, kita denda orang ramai mm. dan juga syarikat-syarikat waktu COVID ni kita mm. pakai ordinan darurat. Okay. <laughs> Malangnya mm. nak jadikan cerita ordinan darurat ini diungkaikan pada 8 hari bulan Disember. Okay. Okay. Saya nak bawa bawa pindaan baru pada 342 ni pada hari Khamis akan datang. Dan kejadian ni berlaku betul-betul tengah. Betul kebetulan dia. Kebetulan berlaku sewaktu RM1000 dia pulang pada RM1000. Jadi bila itu Tuhan nak bagi bagi pedoman agak lah, Agak dia. Kalau saya bawa pindaan pada hari Khamis ni, ya. Okey YB kita akan cakap buat pindaan selepas ni kita hangat lagi Jadi jangan mana saya bersama Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Jadi teruskan kesian anda. Kita berehat dahulu. Ya Bersama pada malam ini secara langsung yang berhormat Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin kita bercakap soal ketegasan. Ada yang menyebabkannya sebagai ketegasan, ada ada yang juga menyifatkannya uh, ketidakselarasan apapun persepsinya kita tahu bahawa uh, pihak penganjur uh, agenda aspirasi 100, uh, 100 hari keluarga Malaysia itu telah pun dikenakan kompaun uh, dan telah pun diberikan penjelasan oleh YB Khairi. Um, sedikit lagi berkait tentang ini yang menggambarkan rakyat merasakan bahawa yang di kompaun adalah merupakan penganjur, sedangkan yang sama salahnya adalah mereka yang hadir kerana tidak mematuhi penjarakan dan segala macam ini. YB sendiri juga hadir uh, ke acara itu. Jadi uh, bagaimana kita menjelaskan ini? Kita kena buat penilaian risiko pada kejadian tersebut. Hmm. Ya? Bukan saya nak kata uh, penganjur 100% salah, tetapi sebahagian besar hmm. daripada kesilapannya berlaku disebabkan penganjur. Hmm. Mereka yang datang tu tak boleh nak elak hmm. sebab kawasan dia agak sempit. Hmm. Saya uh, telah pantau hmm. dalam dewan ya sewaktu perdana menteri sampai Suatu berjalan program dan sebagainya. Sebahagian besar daripada, daripada mereka yang hadir memang duduk atas kursi dan dijarakkan. Ia berlaku bila berlaku walkabout dan di luar apa ni mereka yang beratur untuk nak bayar saman dan sebagainya. Jadi kita buat kesimpulan bahawa silapnya adalah pada Ya? Uh, kalau kita nak bagi saman kepada semua yang ada dalam dewan contohnya menteri-menteri kita kena bagi saman juga kepada mereka yang datang bayar saman uh, polis mereka mm. dan saya rasa tidak adil bagi mereka mm. sebab mereka terpaksa beratur dalam keadaan tersebut mm. jadi kita buat an an analisa bahawa salahnya adalah penganjur mm. ya yeah? uh, dan hal ini saya nak kaitkan dengan apa yang berlaku di pilihan raya negeri Mel negeri Melaka mm. saya dilihat sebagai so uh, ni seorang budak jahat lah mm. sebab saya saman semua mm. ya yeah? saya saman uh, ni barisan nasional kena, tersi najib kena, hmm. PM pun kena. Tapi hmm. PM dengan beberapa uh, kes kita saman penganjur. Okay. Sebab saya nampak gambar-gambar, VVIP -gambar, memang datang dan dia uh, dia cuba elak daripada berlaku mm. uh, kesesakan, Tetapi mm. disebabkan kawasan ataupun tidak ada kawalan dan sebagainya. Mm. Jadi ada yang kita bagi kepada penganjur. Mm. Ada yang kita bagi direct. Contohnya Presiden parti saya sendiri, Datuk Zahid. Mm. Dia kena direct sebab dia masuk rumah orang tak tak pakai mask. Waktu okay. oh, itu red card lah. Mm. Uh, personal. Kan? Mm. Jadi kita kena melihat dengan jelas keadaan tersebut. Sama ada salahnya adalah pada penganjur ataupun salahnya betul-betul pada orang yang yang datang, okay. ada pun individu tersebut. Mm. Ya. Jadi dalam hal ini saya, saya dah saman, dah saman sama ada individu ataupun menganjur program PM, program Tansy Mahyudin, program mm. Dato' sin Najib PKR, mm. semua dah kena. dah. Okay. Jadi saya tak tahu lagi macam mana saya nak nak dilihat sebagai even handed lah, okay. ya. tidak pilih kasih, mm. semua kena. Okay. Ada yang menganggap bahawa ini adalah satu pengajaran kerana agensi kerajaan disaman, jadi akan menimbulkan kegusaran dan juga berhati-hatinya agensi lain. Dalam konteks penganjuran hari ini SOP yang mutakhir apa setengah kapasiti dewan? itu SOP nya tak kalau dah fasa 4 dia mengikut kapasiti dan mengikut budi bicara MKN lah dia dia buat dia dia akan hantar permohonan kepada MKN MKN akan melihat kepada kapasiti dewan dan dia akan kata okey kalau dewan ini berdasarkan kepada acara apa hmm. dia akan bagi okay. kelulusan berdasarkan hmm. kepada permohonan jadi kelulusan ya. mesti masih harus masih. datang daripada ya, MKN ya juga YB ada bercakap tentang uh, pindaan terhadap akta 342 tadi dan gambarannya akan mula dibentangkan menjelang. itulah sayangnya sebab kalau tak berapa juta boleh disamani kalau berdasarkan pindaan ini yang YB Kalau maksimum 1 juta saya <laughs> Saya itu boleh Memang compound. actual number ataupun No. Oh, that is the actual number. Yang okay. YB ha. propose. So, wah kalau so beginilah Said. Tapi cerita <laughs> dia beginilah. Okay. Tidak semestinya Sepadu akan kena 1 juta. Okay. Ya, kalau sekiranya saya dah pindah akta dan dah diwartakan. Hmm. Cuma maksimum compound yang diboleh dikenakan hmm. di bawah akta yang akan dipindah hmm. untuk pertubuhan maksudnya syarikat, agensi kerajaan dan lain-lain hmm. adalah satu juta. Tetapi okay. ada garis panduan dia. Mm -hmm. Ada garis panduan dia. so, tidaklah kita akan jadi gila kuasa semua kita bagi satu juta dan sebagainya. Kita okay. tengok kepada uh, each individual case mm -hmm. ataupun kes-kes tertentu. Mm -hmm. Apa di belakang ataupun di sebalik semangat kita letakkan satu juta. Kalau dulu lima puluh juta saja. Satu mm. juta ni lebih kepada kesalahan-kesalahan yang berulang. Okey di kalangan syarikat-syarikat besar contoh mm. contoh syarikat besar yang terlibat dalam pengilangan mm. yang sentiasa menjadi kluster mm. yang mana keuntungan mereka setiap tahun adalah berbilion-bilion ringgit. Mm. Kalau saya bagi compound RM50 mm. itu bagi mereka tidak ada apa-apa nothing mm. ya dan tidak menjadi, menjadi sesuatu yang uh, boleh mencegah ataupun mengubah tingkah laku mereka mm -hmm. tetapi kalau compound dia 1 juta mm. mereka akan fikir 2 3 kali yeah. so compound untuk kesalahan pertubuhan syarikat hmm. ataupun pertubuhan hmm. adalah 1 juta tapi untuk individu kita maintain kepada apa yang dalam order darurat okay. 10000 dengan garis panduan. Okay. So saya, kita akan ada garis panduan yang ketat ya. Hmm. So kita tak nak penjaja uh, penjual burger hmm. dapat 10000. Hmm. Ya kita akan ada yang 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 sangat-sangat jelas okay. ya. Mungkin kesalahan ringan adalah 1000. Hmm. Kesalahan yang berulang banyak kali ...kita naikkan balik. Jadi garis panduan itu sangat penting. Dan garis panduan dulu pun kita ada di bawah okay. uh, di bawah Ordinan Darurat. Sebab okay. ramai yang komplain kata penjaja dapat RM10,000. Hmm. Itu tak adil. Jadi uh, so kita dah ada garis panduan. Penjaja okay. mungkin dapat uh, denda yang rendah yeah. dan mereka yang mungkin... Uh, ...lebih beradalah contohnya yeah. mungkin dikenakan uh, denda yang tinggi. Ya. Yeah. Wabi, saya mendapat gambaran bahawa di dalam Akta 342 ini... Uh, kesalahannya tidak membezakan antara individu dan juga perbadanan itu hanya wujud di dalam sekarang uh, ya, sekarang. tapi uh, mencontohi apa yang ada dalam ordinan darurat tak, maka itu akan saya di... akan bezakan okay. antara individu dan perbadanan tubuhan, hmm. hmm. so syarikat dan lain-lain beza satu hmm. juta individu masih kekal 10 ribu seperti mana darurat Okey. jadi uh, adakah pindahan ini hanya semata-mata dalam konteks uh, jumlah ataupun ada elemen lain ada yang elemen lain ya? sebab akta ini tidak pernah dipindah akta ibu lah okay. dia ada banyak peraturan yang okay. sentiasa dipindah hmm. tetapi akta ibu tidak pernah dipindah Pindah sejak tahun 1988 Alright. dan ada banyak perkara yang telah pun kita belajar hmm. daripada pandemik COVID-19 ini hmm. yang memerlukan akta ini dipindahkan. Okay. Contoh pengasingan kuarantin rumah dan sebagainya. Ini tak ada dalam dalam akta. Mm. Uh, ini adalah perkara baru sebab 1988 mana ada penyakit penyakit yang kita kuarantin dekat rumah. Yeah. kita kita dah belajar. Mm. So kita masukkan dalam akta mm. supaya ada punca kuasa yang jelas, mm. bukan hanya peraturan tetapi dalam akta itu sendiri. Yang kedua, uh, sebagai contoh kita nak uh, adakan supaya kita boleh pakaikan peranti mm. sewaktu pengawasan kuarantin okay. disebut. Mm. Yang ketiga, penurunan kuasa kepada pegawai-pegawai. Sekarang ini dalam peraturan kita boleh turunkan kuasa, menteri boleh turunkan kuasa okay. kepada siapa-siapa hmm. untuk dikuatkuasakan. Tetapi kita nak masukkan dalam akta itu. Hmm. So sebagai contoh bukan hanya pegawai penguatkuasa KKM tetapi pegawai penguatkuasa PBT hmm. boleh juga menguatkuasakan akta 342 ini. Okay. Ada pandangan yang mengatakan berdasarkan akta 342 sedia ada, Seksyen 31, saya ada menyebut pada YB <laughs> tadi. YB ada kuasa sebenarnya untuk memperkenalkan peraturan dan juga jumlah-jumlah kompaun ini. Apa respon YB? Respon saya sebab uh, akta uh, ni ordinan darurat diungkai pada 8 hari bulan hmm. saya nak bawa pindaan pada minggu depan okay. kita ingat tidak ada apa-apa yang berlaku dalam tempoh gap ni okay. tapi kebetulan hmm. aspirasi 100 hari berlaku okay. ya jadi no point saya buat uh, peraturan hmm. saya nak buat pindaan kepada akta hmm. selepas itu kita buat peraturan garis panduan dan sebagainya hmm. memang dah tersusun seperti itu okay. uh, cuma ada ada tempoh waktu dalam seminggu dua minggu ni mm. yang mana ordinan darurat dah diungkai mm. tidak ada peraturan baru sebab saya nak tunggu pindah akta okay. ataupun nak, uh, akta ibu 342 ni mm. ha, dan kebetulan event ni berlaku pada yeah. waktu tersebutlah yeah. very unfortunate yeah lesson learned to everyone lesson lah learn, yeah. cuba dalam keadaan ini saya menjangkakan pindahan ini tidak akan mendapat tentangan ataukah apa nanti ada elemen yang bercakap soal 1 juta itu terlalu besar atau apa dalam dan juga dalam keadaan adanya MOU yeah. <laughs> dia kedua, -kedua, kedua belahan mungkin yeah. ini akan... besok saya akan bagi taklimat kepada ahli, -ahli ...dari Parlimen. Hmm. Saya akan jelaskan bahawa walaupun penalti amnya adalah tinggi hmm. uh, 2 juta dan boleh dikompoundkan kepada 1 juta hmm. tetapi kita akan ada garis panduan yang sangat-sangat ketat hmm. uh, supaya tidak ada penyalahguna kuasa hmm. oleh penguat kuasa hmm. uh, penguat kuasa tak suka saja dikeluarkan apa yeah. uh, compound yang hmm. yang terlalu besar hmm. so garis panduan itu sangat-sangat penting hmm. dan perlu dipatuhi hmm. oleh uh, penguat kuasa itu jaminan hmm. yang kita kena beri, -beri okay. kepada mereka tetapi hmm. contoh yang saya balik kepada contoh hmm. Waktu COVID ni ada beberapa syarikat berbilion-bilion ringgit untungnya MNC dan juga syarikat tempatan hmm. yang berulang kali jadi kluster yeah. dan kalau kita bagi kompaun lima puluh ribu, lagi ni tu kita kena ada deterrent juga kita kena ada deterrent tetapi dengan syarat bahawa uh, garis panduannya ketat untuk elak daripada berlaku uh, salah guna kuasa. Ya. Senafas dengan ini YB yang harus juga kita luruskan saya kira adalah soal persepsi rakyat ini. Uh, se -se semenjak PRU ...sehingga se -se sekarang ini selalu saja persoalan dan perdebatan kita dua darjat ini. Kalau orang tertentu ini jumlah samanya sedikit dan sampai ke hari ini walaupun uh, mungkin kerana rakyat belum nampak lagi uh, kesan daripada pindaan yang bakal dibawa pada minggu hadapan, persepsinya bahawa marhain awam ini adalah sebenarnya yang akan terbeban dengan apa juga bentuk penguatkuasaan dan juga pindahan undang-undang yang akan diperkenalkan. Ini adalah perang persepsi yang ya. perlu ditangani oleh KKM. Ya. Balik kepada pilihan raya negeri Melaka, Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin, penganjur kena RM20,000. Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden saya sendiri, kena RM10,000. Datuk Sri Abdul Raof Yusof, Pengurusi Perhubungan UMNO Negeri Melaka, kena RM10,000. Parti Keadilan Rakyat kena RM10,000. Penganjur program Bosku, Datuk Sri Najib, kena RM4,000. Dua kali RM4,000. Sama juga dengan penganjur program Yang Amat Berhormat, Datuk Sri Ismail Sabri. Dan dalam grup adalah yang kata, oh, Kenapa KKM berani sangat hmm. uh, memberi compound kepada apa program Perdana Menteri sendiri hmm. ya seolah-olah nak cucuklah. Ya amat bohmad kata kalau berlaku kesalahan elok KKM dan KJ keluarkan compound. Hmm. Jadi saya rasa lega sebab Ahmad bohmad menyokong tindakan saya supaya hmm. tidak ada dua darjat, tidak ada uh, bias, okay. tidak ada pilih kasih hmm. ya dan saya akan teruskan. Yeah. Okey, itu yang uh, saya kira rakyat ingin lihat dan nanti-nantikan. The... Uh, uh, just, just, yeah. Saya nak sebut ya. Hmm. Semasa saya jadi Menteri Kesehatan ni, saya tahu bahawa Menteri Kesehatan ni kursi. Panas. Uh, panas dan uh, uh, menteri kesihatan ni bukan satu pertandingan popular it's not a beauty contest hmm. kalau nak populariti contest carilah kementerian lain yeah. ini ini adalah apa kursi yang sangat-sangat uh, menjadi pertikaian tetapi yeah. saya kena buat yang terbaik sebab yang amat berhormat telah mengamanahkan uh, saya dan uh, saya akan teruskan Okay, dengan nota itu kita berehat dan kembali seketika kembali securuh selepas ini bersama yang berhormat menteri kesihatan Ya, secara langsung uh, dibawakan perbincangan uh, bersama yang berhormat Khairi Jamaluddin Menteri Kesihatan, banyak telah kita bicarakan soal ketegasan uh, dia berkait tentang SOP dalam acara yang dikendalikan oleh agensi uh, awam um, cuma saya juga mengungkit uh, realiti persepsi masyarakat YB di sepanjang perbincangan kita yang sudah berlangsung 33 minit ini, komen-komen daripada netizen itu, nampaknya sukar sekali nak menerima realiti ini, marah-marah nah, yang, ya kalau kita saya tak pasti, apa, apa kebijaksanaan yang bila kita melihat kita cuba menjawab dan netizen masih marah dengan apa juga penjelasan yang diberikan Ya, pertamanya saya sangat memahami kerana kenapa mereka marah mereka marah sebab uh, dilihat sebagai ada dua standard lah hmm. standard untuk rakyat dan juga uh, standard untuk rakyat biasa ataupun hmm. rakyat marhain. dan saya memahami kemarahan uh, kemarahan tersebut komen-komen hmm. yang kita baca dalam apa, FB Sembang Kari <laughs> muka dia pun lebih kurang macam Kari uh, so, saya terima ya hmm. sebab uh, semua ni berlaku di bawah pengawasan saya, okay. dan akhirnya saya datang tampil pada malam ini walaupun saya tahu hmm. akan ada cemohan, kecaman, makian dan sebagainya, tetapi hmm. saya kena jawab, saya kena jelaskan. Okay. semua ni pengurusan pandemik COVID-19 berada di bawah pengawasan KKM saya, hmm. dan saya akan buat yang terbaik hmm. walaupun rakyat masih lagi maki, marah dan sebagainya, saya kena explain dan saya kena jelaskan dan saya kena kata bahawa kita dah belajar hmm. daripada kesilapan tersebut hmm. kita akan teruskan. Saya tak boleh berhenti Syed. sebab hmm. sekarang ini pengurusan pandemik yang belum lagi selesai ya. uh, sebab itu saya pilih daripada hari ini, saya sembunyi daripada rakyat, hmm. saya tampil di TV, tak apalah kalau nak cemur saya dalam FB tak apa hmm. tetapi saya ada tugas yang saya perlu buat dan hmm. saya akan buat tugas saya hmm. Apa yang YB rasakan bahawa uh, perubahan yang fundamental dalam kita menangani uh, COVID ini semenjak YB diberikan portfolio ini Perubahan yang paling fundamental adalah kita melihat bahawa dengan kejayaan program imunisasi kita jumlah kes semakin menurun. Hmm. Hari ini 3400 lebih uh, kes ataupun uh, bilangan kes harian yang paling rendah sejak 16 Mei hmm. ya dan uh, ini adalah satu perkembangan tren yang baik dan kita melihat bahawa vaksin itu berkesan hmm. yang kedua kita melihat sebahagian besar daripada rakyat hmm. memang mematuhi SOP hmm. sentiasa pakai pelitup muka hmm. menjaga per, per, uh, penjarakan uh, fizikal dan sebagainya dan ini perlu diteruskan sebab hmm. itu saya sangat-sangat kesal dan saya sangat upset hmm. dengan apa yang telah berlaku hmm. sebab credibility message kita Uh, tergugat. Yeah. Ya? Apa yang KJ kata sekarang, tak payah dengar lah. Saya mangkari sebab dia pun lebih kurang sama juga. Hmm. So itulah sebab saya tampil pada malam ini untuk menyatakan bahawa uh, tak suka saya pun tak apalah. Hmm. Tak suka kerajaan tak apa. Tetapi apa yang kita sarankan ini ...adalah berdasarkan kepada sains. Hmm. Dan sekiranya kita terus memakai pelitup muka kita... ...dapat dos penggalak kita, mengamalkan TRIIS... ...bila ada bergejala, kita tes, kita buat ujian... ...kita asingkan diri, kita maklum kepada kontak rapat kita... Hmm. ...kita akan berjaya, hmm. saya insyaAllah. Walaupun hmm. sekarang ini kita berdepan dengan satu varian... ataupun mutasi baru yang hmm. diberikan nama Omikron... Hmm. ...saya percaya dan yakin kita ada senjata-senjata untuk uh, mengatasi dia hmm. dan untuk kita terus uh, menstabilkan keadaan sehingga kita sampai ke peringkat yang endemik itulah. Ya. Apabila YB bercakap tentang ini ya uh kita melihat rekodnya keadaan, keadaan semakin uh, stabil dan uh, agak membanggakan dengan keadaan yang ada semasa ini tetapi di sisi yang lain juga kita sentiasa vigilant, berhati-hati dan berjaga-jaga disebutkan tadi soal omicron ini uh, namun di poket-poket perbincangan lain soal perlu membuka tourism kepada asing dan juga segala bentuk travel bubble ini bagaimana keseimbangan itu boleh dicapai di antara kita ingin sangat membuka tetapi di waktu yang sama kita perlu sangat berhati-hati dengan segala bentuk varian baru yang boleh timbul setiap keputusan yang uh, yang saya buat adalah untuk kita mengimbangi antara kesihatan awam menjaga nyawa rakyat Malaysia hmm. dengan juga menjaga kesejahteraan ekonomi rakyat Malaysia. Hmm. Kedua-duanya adalah perkara yang sama penting hmm. sekarang ini hmm. ya. Kalau kita terpaksa kurung balik, saya rasa rakyat Malaysia tak boleh terima. Hmm. Ya dari segi ekonomi kita dari segi sara hidup kita, hmm. dari segi kesihatan mental kita. Saya nampak di media sosial paling ramai cakap bahawa menteri kesihatan, you jangan lockdown lagi. You jangan PKP lagi. Dia hmm. nak beraya ni. Dia hmm. nak beraya ni. <laughs> Jadi kita akan usahakan supaya perkara itu tidak berlaku. Hmm. Pada masa yang sama kita kena imbangi. Okey, kita nak buka sektor pelancongan bukan hmm. hanya untuk pelancong tetapi untuk rakyat kita kembali. Okay. Ada yang sampai hampir dua tahun tak datang balik tak pulang hmm. ke tanah air jumpa hmm. dengan keluarga mereka. Sebab itu kita buka VTL (Vaccinated Travel Lane) dengan Singapura. Kita hmm. buat secara berperingkat. Yeah. Bukan semua boleh datang sekaligus. Hmm. Dia seribu kota seribu saja satu hari. Naik bas, kena buat testing ujian setiap hari selepas tiba di Malaysia. Jadi kita kita buat langkah-langkah pembukaan ini dengan sangat-sangat berhati-hati. Hmm. Kita dah nak umum lagi beberapa VTL dengan negara-negara jiran lain. Okay. Saya kata hold dulu. Hmm. Kita tak tahu apa yang berlaku dengan Omicron ni. Kita hmm. melihat di Afrika Selatan, Omicron ni menyumbang kepada banyak kes-kes yang baru. Hmm. Jadi nasib baik setakat ini alhamdulillah kita hanya satu saja kes Omicron dan hmm. itu pun kita dapat kawal dan kita dapat contain ya, hmm. tidak merebak. Dan kita doakan supaya kita dijauhi daripada barrier ini dan banyak langkah-langkah uh, yang saya telah umumkan hmm. untuk kita perketatkan uh, kawalan sempadan kita termasuklah yang datang daripada UK sekarang ini hmm. kena pakai peranti digital tak boleh nak keluar daripada rumah kalau tidak uh, peranti digital itu akan akan bunyi. apa hmm. bunyi dan sebagainya supaya kita betul-betul kawal keadaan yang ada sekarang ini hmm. YB bercakap soal keseimbangan di antara uh, menjaga kesihatan awam dan juga membuka ekonomi dan YB menyebutkan soal berasaskan keputusan melihat kepada uh, Sains dan data. Ini juga uh, ada komen balas daripada kalangan netizen. ...kerana kelihatannya setengah kementerian membuat keputusan itu, walaupun isunya memetik kata uh, sains dan data. Tapi se seperti ada pandangan balas yang berbeza daripada kalangan pelbagai pihak. Sentiasa saja ada debat. What is the best option? Apa yang dan dan mereka melihat data-data daripada luar. Uh, yang tak semestinya berwasit, uh, not authoritative misalnya. Jadi ini adalah satu persep perang persepsi yang sebenarnya panjang untuk meluruskan apa yang berwasit dan apa yang sebenarnya pandangan-pandangan <laughs> yang liar ini. Wah, yeah. begitu. Sudah pasti. Sebab itu tadi saya ada tanya saya, takkan alih-alih jemaah menteri tak ada grup WhatsApp dan sebagainya. <laughs> lebih daripada itu sebenarnya. Kita ada jawatan kuasa pengurusan pandemik COVID. Hmm. Kita ada jawatan kuasa kotak yang saya sebutkan tadi. Kita ada kabinet. Dan kita bincang panjang lebar hmm. dalam semua forum yang sedia ada. Dan kementerian-kementerian yang lain sudah pasti. Mungkin keutamaan mereka lebih kepada pembukaan. Hmm. Sebab bila lebih dibuka, hmm. maka sektor-sektor ekonomi boleh bertambah uh, apa tumbuhan dan sebagainya. Mm -hmm. Tetapi di situ Kementerian Kesihatanlah yang uh, menjadi sekali lagi yang menjadi budak nakal, mm. semua budak jahat dan kata okey kita faham dan kita nak menggalakkan supaya mm. kita dapat buka tapi kita kena buka dengan cara yang berhati-hati. Okey. Sejak saya jadi Menteri Kesihatan ni saya tidak mahu dilihat sebagai menteri yang kata no kepada semua. Tak mm. boleh, tak mm. boleh, tak boleh. No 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 no. Kita kena hidup dengan COVID-19 okay. tetapi dengan cara yang selamat. Mm -hmm. Kita tidak mahu melihat angka kematian naik. Yeah. Kita tidak mahu melihat melihat angka kemasukan ke unit rawatan rapi naik hmm. kita tidak mahu melihat uh, angka kemasukan ke hospital naik hmm. kita boleh hiduplah dengan kes harian beberapa ribu selagi kes-kes itu bukanlah kes yang serius okay orang tua yang dapat COVID, yang meninggal di rumah dan sebagainya, itu kita dah turunkan. Okay. Banyak kita dah turunkan BID. Hmm. So sekarang ni kita bila kita berhati-hati, kita bolehlah sekarang ini mula memikirkan bagaimana kita nak hidup dengan COVID-19. Okay. Ada pandangan yang mengatakan bahawa KKM ini agak sekretif dengan data khususnya tentang uh, kematian yang disebabkan oleh pasca, vaksinasi. Uh, ada, ada elemen itu? Tidak kesemua data open for public? Semuanya open uh, hmm. kepada Publik, okay. semuanya open kepada publik yeah. uh, dan termasuklah kesan sampingan, kesan sampingan serius okay. baru di uh, kemas kini dalam COVID Now uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Yeah. COVID Now. Cuma bila ia datang kepada kematian kepada mereka yang terima vaksin. Mm proses uh, untuk kita Verifikasi. sahkan ini mengambil masa sedikit hmm. sebab kita kena buat, buat bedah siasat hmm. kepada si mati hmm. dan uh, bila kita buat bedah siasat kepada uh, kepada uh, jenazah ataupun kepada mayat Uh, ia perlu melalui beberapa ujian di peringkat laboratory, di peringkat saintifik makmal, hmm. Hmm. dan ini memerlukan masa. Selepas kita dapat keputusan, para pakar hmm. akan sebut ini ada kaitan secara langsung dengan vaksin ataupun benda lain, dan hmm. kita bawa kepada jawatan kuasa tiga jawatan kuasa hmm. untuk kita sahkan sama ada. Kematian itu disebabkan vaksin ataupun tidak. Hmm. Kemudaratan itu disebabkan vaksin ataupun tidak. Hmm. Dan bila kita dah dapat kepastian, kita hmm. akan umumkan. Tidak ada apa-apa yang kita nak sembunyikan. Yeah. Dan setakat ini, saya ulangi, setakat ini, kematian yang disebabkan secara langsung oleh vaksinasi masih lagi tiada. Okay. Ada orang yang ambil vaksin dan meninggal. Hmm. Tapi bila kita buat bedah siasat, mereka meninggal disebabkan faktor lain. Okey. Hmm. jadi ada elemen uh, masa itu yang menyebabkan pelaporan ya. itu mungkin tertangguh ya. uh, sehingga menimbulkan persepsi mengatakan ini, uh, soal Omicron itu YB sudah mula menimbulkan dan kita seluruh dunia masih lagi memantau soal adakah ia lebih lebih berbahaya varian yang lebih ganas berbanding yang sebelumnya kita belum resolve lagi buat peringkat ini tentang kedudukan omicron ini. Ya, uh, kalau kita melihat kepada uh, apa yang kita sedang melihat yang berlaku di Afrika Selatan. Hmm. Sebab Afrika Selatan ni saya rujuk kepada Afrika Selatan, bukan hanya Afrika Selatan negara yang pertama yang kesan omicron selepas mereka buat jujukan genom. Hmm. Tetapi kita melihat bahawa kes-kes omicron paling banyak di Afrika Selatan hmm. sekarang ini. Apa yang kita tahu, kemungkinan... Kemungkinan besar omicron dari segi keboleh jangkitan ataupun kadar pembiayaan adalah lebih laju okay. daripada uh, daripada delta kadar pembiayaan dalam sel kadar jangkitan mungkin juga adalah lebih laju hmm. dari segi kesan omicron sama ada ko omicron ini tahap kemudaratan kepada pesakit lagi teruk daripada delta kita tak tahu lagi okay. itu kita masih lagi tengah dapat da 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 data hmm. Apa yang kita tahu juga adalah vaksin uh, berkesan tetapi vaksin dos penggalak lagi berkesan okay. kepada omicron. Hmm. Ya, sebab itu kita ialah mungkin rakyat juga dah uh, dah bosan dengar saya cakap tapi dos penggalak sangat-sangat <laughs> penting ya. Hmm. Kita dah bagi hampir 35 juta. Saya harap uh, pada akhir uh, bulan ni bulan 12 hmm. angka keseluruhan akan sampai 5 juta dan kita akan uh, kita akan teruskan dengan kempen uh, pick booster ataupun program imunisasi dos penggalak booster ni. Hmm. Sangat penting bila dah dapat dua dapat yang ketiga okay. untuk kita top up uh, tahap immunity kita. Ya. Uh, YB kita akan kembali seketika nanti selepas kita berjeda untuk melihat elemen uh, sikap masyarakat dan juga elemen-elemen uh, perubatan awam ini. Teruskan kesetiaan anda bersama Yang Berhormat uh, YB uh, KJ uh, Khairi Jamaluddin. Kita berehat dahulu. Ya, uh, bersama Yang Mohd Khairi Jamaluddin, Menteri Kesihatan, banyak telah kita bicarakan termasuk kepada uh, realiti perkembangan semasa ini. Uh, untuk bergerak ke hadapan, saya kira uh, sesuai dengan semangat meraihkan uh keperluan membuka ekonomi dan juga di waktu yang sama keprihatinan kita kepada kesihatan awam. Uh, kelihatannya dengan ketegasan nanti digambarkan akan ada eh uh, pindaan tepat terhadap alta 342. Ia menimbulkan persepsi bahawa adakah kita semakin dibatasi? Uh, apa apa yang realitinya selepas pindaan ini nanti? Adakah berarti semakin sukar untuk kita melaksanakan acara dan event? Tidak. Semangat um, pindaan ini adalah untuk memastikan Akta 342 ini kalis masa depan, future proof lah. Jadi buat masa ini saya rasa kalau tidak berlaku kesalahan-kesalahan yang berat, kita pun tak nak. Asyik keluar denda, denda, denda saja. Hmm. Kita mahu supaya berlaku perubahan tingkah laku di kalangan rakyat. Yang, se se yang saya melihat sebahagian besar daripada rakyat hmm. sudah pun memahami. Hmm. Dan mereka tahu tentang SOP. Hmm. Cuma ada beberapa contoh-contoh yang sangat-sangat uh, dikesalilah termasuk program hmm. kerajaan tempoh hari. Hmm. Jadi uh, ini adalah lebih kepada pencegahan. Jika berlaku lagi kluster hmm. di kalangan uh, kilang sebagai contoh yang saya ulang tadi. Hmm. Uh, maka adalah sedikit uh, jumlah yang mereka akan fikir dua tiga kali hmm. sebelum mereka membenarkan kilang mereka menjadi kluster. Yeah. Ya, sebab saya tengok ada beberapa kilang yang masih lagi dari segi tempat tinggal pekerja mereka dari segi langkah-langkah keselamatan dan kesihatan awam hmm. di uh, kilang ataupun di pejabat kurang. Hmm. Jadi bila dah ada denda sampai compound sampai 1 juta tu mereka mungkin akan ambil tindakan yang lebih proaktiflah hmm. di kalangan itu. Bukan kita akan terus buat lucuhan ya, ya hmm. tidak tidak. Kita lebih kepada Uh, usaha untuk menggalakkan perubahan tingkah laku secara sukarela. Okey. Bercakap soal perubahan tingkah laku ini uh, YB, kita masih lagi melihat adjustment sedang berlaku kerana ada saja pihak yang malah uh, dalam atas asas kebebasan tidak mahu misalnya untuk menerima vaksin. Jadi realiti ini akan berterusan untuk beberapa tempoh lagi kelihatannya. Bagaimana kita boleh menyesuaikan ini dalam keadaan mereka yang mungkin tidak mahu ataupun menolak vaksin itu juga orang yang functional di tengah-tengah masyarakat, guru dan segala macam. Sebab itu, kita ada beberapa syarat-syarat. Ya. Contohnya, kemasukan ke tempat-tempat awam hmm. tertentu memerlukan bukti vaksinasi hmm. di dalam Mahai Sejahtera dan sebagainya. Yang kedua, di bawah strategi ujian kebangsaan. Hmm. Kita telah menyarankan agar syarikat-syarikat tempat kerja hmm dan juga sekolah-sekolah. Hmm. Kalau sekiranya ada terdiri daripada pekerja mereka guru hmm. yang enggan menerima vaksinasi hmm. bukan disebabkan faktor kesihatan hmm. maka mereka terpaksa buat ujian uh, mingguan hmm. dan mereka tanggung sendiri hmm. kos ujian uh, mingguan itu. Hmm. Jadi ini beberapa langkah-langkah yang mungkin bukan sempurna perfect tetapi langkah-langkah uh, yang saya percaya adil hmm. uh, untuk kita uh, melindungi mereka yang vaksinasi vaksinasi mm -hmm. dan meletakkan syarat-syarat tertentu kepada mereka yang enggan menerima vaksinasi. Yeah. Uh, kita sudah ada sukses story uh, PRN Melaka, misalnya kawalannya kerana saya agak terlewat nantikan adakah kita akan melihat kluster Melaka? Tapi nampaknya ada kejayaan di situ. Alhamdulillah. Dan sakat, kita ini tiada, tiada kluster, tiada, uh, tiada kluster berlaku di Melaka. Okay. Uh, kita melihat bahawa uh, setelah beberapa minggu selepas PRN Melaka selesai. Uh, tidak ada peningkatan kes di Melaka, tidak ada peningkatan kes kemasukan hospital Melaka. Ah uh, sebahagian besar daripada parti-parti yang bertanding dan calon-calon patuh kepada SOP. Walaupun sosial media sosial marah, walaupun ramai yang kecam tapi compound uh, dan denda yang telah kita bagi ada kesan dia kepada tingkah laku dan saya harap perkara yang sama dapat kita ulangi di Sarawak. Ya uh -huh. setakat ini saya belum terima apa-apa laporan yang Uh, terlalu mengganggukan lah daripada yeah. Sarawak. Ya, yeah. tapi kita di Semenanjung tidak dibenarkan berkempen di sana. Jadi, tak bergerak sangat lagi. Betul. betul. <laughs> Jadi, tak lebih <Betul>. terkawal <laughs> dalam realiti itu. YB, uh, pada peringkat awal, kita agak eager berbicara soal kita menantikan tempoh endemik. Tetapi, towards the end, mutakhir ini kita merasakan bahawa endemik itu mungkin satu realiti yang masih lagi jauh daripada kesempatan hidup kita <laughs> Kementerian Kesihatan Malaysia ada tafsiran hmm. uh, berkenaan dengan nilai-nilai ambang untuk endemik ni. Hmm. Ini termasuklah kematian harian, hmm. kemasukan ke hospital dan sebagainya. Hmm. Kita belum sampai tahap itu lagi. Okay. Uh, tetapi kita ke arah itu. Hmm. Kita ke arah itu. Hmm. Kalau ditanya pada saya bila waktu kita akan sampai ke waktu endemik ataupun zaman endemik ni, uh, saya selalu sebut bahawa KKM tidak berpandukan kepada tarikh, tetapi kita berpandukan kepada data. Okay. Kalau data dah menunjukkan bahawa kita dah sampai nilai ambang tersebut, maka endemiklah. Okay. Dan WHO pun uh, sedang memikirkan apakah syarat-syarat mm. uh, sebelum dia istiharkan uh, penyakit itu endemik. Mm. Yang pasti belum lagi. Yang mm. pasti kita masih lagi dalam pandemik. Mm. Ya? Tetapi dalam keadaan yang terkawal. Okay. Keadaan yang saya harap beralih secara uh, perlahan mm -hmm. ke arah endemik. Mm -hmm. uh, dan kalau kita terus uh, berhati-hati dengan SOP, dengan dos penggalak, mm. dengan uh, strategi uh, test, uh, report, inform, isolate and seek help. Mm. Uh, saya percaya kita akan berjaya. Ya. Dan kepada kalangan uh, netizen mungkin melihat endemik atau tidak endemik ini selalu saja dikaitkan uh, berjaya PRU Dun Melaka kemudian Sarawak maka PRU <guruh> lah yang akan kita bersedia. Bererti kita tidak perlu menunggu endemik. Kita boleh saja melaksanakan kalau di Sarawak nanti juga tidak berlaku kasta bererti PRU tidaklah menjadi satu hambatan yang besar dalam kita mengawal. Kita kena buat penilaian risiko. Okay. Ya. Saya ini cakap sikit tentang politik lah. Uh, PRN Melaka dan PRN Sarawak tidak dapat dielakkan. Hmm. Uh, dia hanya dapat dielakkan sekiranya kita isytiharkan darurat. Dan kita pun semua dah setuju bahawa kita tak nak isytiharkan darurat lagi. Hmm. Kita mesti uh, berdepan dengan demokrasi hmm. dengan rakyat. Jadi uh, Sarawak tak dapat dielakkan hmm. sebab tempoh waktu don uh, uh, sudah pun tamat. tamat. Hmm dalam uh, kes Melaka uh, don telah dibubarkan hmm. oleh uh, tuan dan putera yang putera Melaka jadi tak boleh dielakkan mesti hmm. diadakan hmm. dalam keadaan tersebut kita buat SOP yang ketat hmm. tetapi PRU ni boleh dielakkan okay. dia tidak perlu diadakan hmm. tidak perlu disegerakan hmm. jadi bila dalam kesihatan awam kita buat risiko penilaian risiko benda yang tak boleh dielakkan kita buat SOP supaya kita uh, benarkan benda itu berlaku hmm. tetapi benda yang tak perlu diadakan, kenapa nak diadakan? Hmm. So dalam kes PRU, pandangan kita masih lagi seperti itu. Hmm. Nasihat saya kepada yang maklum, Perdana Menteri, terutamanya waktu Omicron dan sebagainya, ini, kita tak berapa tahu, hmm. masanya belum sesuai lagi. Okay. Soal politik itu, kita serahlah pada pucuk pimpinan. Tapi dari segi kesihatan awam, pendirian kesihatan, Kementerian Kesihatan Malaysia, walaupun Melaka nampak seolah-olah berjaya, insyaAllah Sarawak pun akan berjaya, tetapi itu adalah eh uh, raya yang Macam. tak dapat dielakkan. Hmm. pilihan raya umum boleh dielakkan. Jadi yeah. kita elakkan dululah. Ya. Yeah. Wabi um kepada mereka yang mungkin uh, mendengar perdebatan ataupun polemik kita daripada awal berkait tentang event ini dan uh, elok kita kita berikan sedikit pesan kepada semua. Ini bukan sementelah sebuah agensi kerajaan juga di compound. Walaupun jumlahnya kecil, pindaannya akan berlangsung pada minggu depan. Tapi ramai lagi, kita mula nak membuka event dan acara segala macam yang ingin dilaksanakan. Kita ingin berpesan kepada semua, bagaimana tata caranya ya. agar kita dapat sama-sama bekerjasama memastikan tidak ada penularan? Ya, uh, untuk kita memastikan tidak berlaku penularan COVID-19, dalam keadaan kita sudah berjaya mengawal keadaan, saya merayu sekali lagi kepada rakyat untuk kita patuh kepada semua SOP yang kita semua sudah hafal dan hadam sebenarnya daripada awal lagi. Iaitu pemakaian pelitup muka, penjarakan fizikal dan juga strategi ujian kita dan menerima dos penggalak kita. Saya sedar bahawa rakyat sekarang ini sedang marah disebabkan apa yang telah berlaku pada acara yang sepatutnya meraihkan kejayaan kerajaan, kekhilafan telah berlaku dengan adanya beberapa insiden kesesakan yang saya sangat kesali. Jadi kita minta maaf kepada rakyat tentang apa yang berlaku, tetapi kita kena pandang ke hadapan ya dan kita kerajaan juga akan belajar daripada insiden yang telah berlaku dan kita akan buat lebih baik lagi untuk masa yang akan datang. Tetapi janganlah disebabkan kesilapan kita ataupun kesilapan kami di pihak kerajaan rakyat juga tidak akan patuh kepada SOP. Kita kena sentiasa sama-sama berjuang untuk menentang pandemik ini. Eh uh, YB saya membayangkan tentu saja mereka yang berada di belahan parti dan yang sentiasa menentang establishment akan menganggap uh, sukar untuk menerima. Tetapi bagi pihak uh, ramai rakyat marhain ini saya ucapkan terima kasih kerana bersedia untuk mengakui Uh, tidak berada dalam keadaan yang denial dan ingin membetulkan keadaan, saya kira itu satu sikap yang uh, harus kita raikan. Jadi dengan kesedihan YB juga hadir pada malam ini, saya ucapkan terima kasih dan terima kasih juga kepada semua yang setia menonton kami selama satu jam. Insyaallah kita jumpa lagi dalam kesempatan lain membicarakan tentang uh, perkara yang boleh membentuk pandangan awam. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam muhibah.